Eh, korang ni macam kereta. Apa ni? Dia macam ni bang. Perempuan ni macam tak gezek-gezek macam tu. Hai, korang berdua kat belakang ni. Ada kerja ke? Okay, curi kenderaan. Berdua dapat di bekas. Ni guna dia. Ha, ni awak curi kereta je. Ya, tuan. Ni kakak saya kan, nama awak, oh, saya tak boleh sebut nama awak sebab belik-belik lidah saya sebut. Tak susah sangat pun, Katara. Katara? Nah. Awak bersubat atas kesalahan mencuri kenderaan, jadi saman awak sebanyak sendiri. Awak akan dikenakan kursi estate. Awak. Ada je. Eh, Katara. Apa lagi? David tu macam Maggie tu. Ah, kenapa? Kau dia masih geram ke dia terlepas? Dia boleh terlepas pula. Tapi honestly, boleh dia memang tak terlibat pun. Cuma belagak tu yang buat kita geram kan? Abang. Kau dah siap ke? Dah siap lah. Apa-apa keluar kalau dah boleh siap. Kita kau nak balik bandar macam mana? Aduh, kita kena jalan kaki ni. Kau tengok ada satellite sana tu, sana ada night club. Banyak kereta tu kan night club. Mungkin kita ambil satu lagi ke apa. Kau nak masuk dalam lagi? Dengan cara driving kau macam tu.